Okay, hi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita nak buat review aquarium jenis satu set yang saiz dia 2x1. Dua kaki, dua kaki. Yang ni dua kaki, yang tepi ni satu kaki. So kita akan tunjuklah korang yang ni kita punya satu set. Kita akan bagi penutup aquarium dengan kaki, yang ni dia punya span ni. Okay, ni satu set. Semua ni lah. So ini package paling okey. Cuma pump je tak termasuk sebab yang ni memang datang satu set. Ada yang jenis nak beli aquarium ni sahaja pun ada jual. Cuma kaki dia tak, kita tak ada jual satu-satu lah. Cuma aquarium saja kita boleh jual sebiji-sebiji. Kalau macam nak 10 biji pun boleh. Okay, sekarang kita nak buka yang dalam kotak ni pula. Okay, ni kita dah buka daripada kotak yang penutup tadi tu. Okay, ni penutup dia. Ni jenis plastik tapi kita boleh buka ni lah. Okay, kita boleh buka. Okay, yang ni pun kita boleh buka. Okay. Yang ni contoh kalau kita nak letak kita punya pump yang kita punya penapis air tu kat sini. Okay, betul kita tutup. Yang ni pula kita akan bagi lampu lah. Kalau beli satu set macam ni, complete satu set, penutup, aquarium, kaki, kita akan bagi satu set lampu ni. Ini set basic je lah. So kalau macam korang nak dia punya motor apa semua tu, itu lain lah. Okay, so sekarang ni kita terfokus jual yang satu set ni je. Okay. So kalau macam korang nak beli aquarium ni sahaja pun kita ada jual. Kalau macam nak beli 10 biji ke 20 biji ke, tu pun kita boleh supply lah. Tapi barang kena order dulu lah, kena WhatsApp dulu. Okay, order dulu. Nanti kita boleh dapatkan barang lah. So yang ini contoh dia lah. Ini contoh basic set. Okay. Dia bagi penutup aquarium dengan kaki. Cakap 3-4 kali pula. Okay. So kalau korang berminat, korang boleh terus WhatsApp je terus nombor yang dah bagi ni. Okay, korang boleh order terus. Lokasi kalau nak ambil barang dekat Semarang KL. Macam kita, yang barang ni, aquarium kaca ni kita tak boleh post tau. Sebab dia kaca lepas tu besar. Kalau kita post pun pakai post memang harga lebih mahal daripada aquarium ni. Macam tu, memang mahal lah. So korang better korang ambil datang sendiri lah. Tapi sebelum datang korang kena WhatsApp dulu. Bagi tahu dulu sebab takut barang dah tak ada stok. So apa-apa korang please WhatsApp dulu. Korang boleh share video ni dekat dalam grup WhatsApp, grup FB. Ni kita punya review pun, dia punya penutup ni pun memang cantik, solid je. Aquarium pun kemas. Ni semua set, satu set baru. Kaki dia pun cantik, bagi span. Okay. So kalau korang berminat, korang terus WhatsApp dulu. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe video ini yang belum subscribe. Okay. Okay, lagi satu. Okay, aquarium ni dia sesuai untuk korang nak letak ikan gapi ataupun ikan laga ataupun semua ikan boleh letak. Ni jenis aquarium semua boleh, nak letak hamster ke, nak letak ular ke, itu pun boleh. Okey, itu je lah kot. Okey, bye-bye.